Hampir setahun saya guna laptop ni, saya boleh buat coding dekat laptop ni, saya boleh buat gaming dekat laptop ni dan saya edit video pun dekat laptop ni. Saya rasa inilah laptop paling berkuasa. Ini dia. Saya bukan nak promote tapi Honor budget Book 14 ni memang sangat-sangat berkuasa. Saya tak tahu bateri dia pun okey kat sini, skrin dia pun okey kat sini, dia punya berat pun okey kat sini. Overall memang cantik. Jadi dalam video kali ni saya nak sharekan dekat anda. Kenapa saya rasa ini laptop yang paling berbaloi tahun 2022 dan apakah tips untuk mencari laptop? Joe。Yo. Jadi kenapa saya boleh katakan laptop ni memang padu untuk tahun 2020? First sekali lah bab harga dia. Kalau anda pergi untuk barang yang paling rendah dekat sini anda boleh dapat sekitar RM1900 sahaja, 8GB RAM, right? 256GB memory. Tapi kalau anda mungkin nak barang yang lebih tinggi dalam RM2500 macam tu saja kan. Daripada anda beli Intel Celeron punya laptop yang mungkin kalau anda guna 3 bulan macam tu dah start hang kan. Rugi je. Tak untuk student yang pemula dekat sini anda nak laptop yang boleh berkatakan berkuasa nak buat tak kisah assignment ke, nak buat coding ke, nak edit video ringan-ringan ke kan. Ini saya memang boleh recommend. Jangan risau, video ni tak dibayar oleh owner. Cuma saya pelik kenapa laptop ni agak underrated kan. Saya pernah je buat review sebelum ni tentang owner MagicBook 14 tapi macam ramai yang tak berminat. Mungkin sebab ramai yang tak mengetahui sebab dia sangat-sangat berkuasa kat sini. First kali kenapa dia underrated tapi berkuasa ialah dia menggunakan AMD. Prosesor AMD ni agak orang kata kalau dulu lah kan. Dia sebuah prosesor yang panas, tak berkualiti walaupun hanya harga yang murah. Tetapi untuk laptop ni dia gunakan AMD Ryzen 5500U. Ha, AMD Ryzen ni berbeza sikit performance dia. AMD Ryzen start pada 5000 series kat sini memang boleh katakan dia dah fix untuk suhu yang panas, untuk prestasi yang laggy kan. Dia dah buang semua tu jauh-jauh. Kalau nak tahu bermula daripada AMD 5000 series, dia punya masalah dari segi suhu dia, dari segi laggy dia kat sini kan. Dari segi orang kata macam performance dia memang dah letak tepi. 5000 series ni ialah titik mula untuk AMD cuba naik kat sini saya boleh katakan lah, memang prosesor ni berkuasa, cuma mungkin daripada anda mungkin anda akan tertanya-tanya, macam mana nak memilih prosesor AMD ni sebab kalau kita tahu, kalau Intel kita ada i3, i5 i7, i9 i3 ni paling orang kata biasa-biasa lah kan, kita tak nak campur lah sererong semua tu, kita letak tepi iaitu, sebenarnya sama juga dengan AMD, untuk AMD Ryzen, kita ada AMD Ryzen 3 AMD Ryzen 5, AMD Ryzen 7 dan juga AMD Ryzen 9, Selalunya untuk laptop, kita mungkin jarang nampak AMD Ryzen 3 sebab AMD Ryzen 5 dan juga AMD Ryzen Cyber Nak kata macam AMD Ryzen 5 ni lebih kurang macam Intel i5 AMD Ryzen 7 ni macam Intel i7 lebih kurang lah kot kan? Macam prosesor yang ada kat sini ialah AMD Ryzen 5 5500U Apa maksud 5500 tu pula? 5500 Kepala dia ialah 5 5 ialah siri dia Sama juga macam Intel sebenarnya Kita pernah dengar Intel i5 12500 kan ha, Maksudnya 12 kat depan tu ialah 12 jet Untuk AMD Dia punya generasi dia tak banyak sangat Sampai sekarang mungkin AMD generasi 7 je kot ha, Kalau sekarang kita ada Yang ini pun 5 pun Agak letter segak lah Jadi kalau nak beli Mungkin 5 series tu ok lah Kalau 6 series tu mungkin yang ada yang agak mahal 7 series tu lagi mahal lah kan kalau 4000 series macam AMD 5, 4, 3 ke 4, 5 kan kepala 4 ni saya rasakan macam ada banyak masalah lagi jadi ketepikan lagi pun laptop yang ini still lagi ada jual untuk 5000 series ke bawah tapi saya tak recommend jadi dengan laptop berharga sekitar RM1,900 ni kepada anda yang mungkin student kan kalau anda beli laptop-laptop yang sangat-sangat basic Ya lah kat sini kan Anda mungkin beli sebuah laptop AMD yang bukan Ryzen Ataupun mungkin anda beli sebuah laptop yang gunakan Celeron ke kan apa ke Iaitu memang spek dia sangat-sangat minimal Saya pernah guna Saya rasa saya guna dalam masa 3 bulan dia start hang dah Walaupun anda hanya guna untuk buat Microsoft Word, Excel, PowerPoint Biasalah student yang sangat-sangat ringan lah kat sini kan Dah dekat situ kita kena fikir pula Nak tukar SSD lah kan Nak tambah RAM lah Macam banyak pula modal yang nak kena keluarkan, tapi untuk yang ini kalau anda beli yang ini, kat sini dah ada siap-siap SSD, kat sini juga ada grafik dia tersendiri daripada AMD lah dan untuk owner pula dia juga implement benda-benda feature-features yang menarik kat sini kan macam anda tap saja kat sini terus boleh untuk hantar apa file ke hantar gambar ke kan ataupun anda boleh kawal dekat smartphone anda tersendiri kat sini ah ha, yang itu yang saya suka tentang laptop ni ada fingerprint sensor kot wah wow, sepadu ni dan saya katakan juga tadi yang saya buat gaming kat sini ya gaming ni tak adalah gaming AAA ke apa kan tapi setakat nak main Valorant ke apa ke saya rasa still ok dia punya performance dia bagus kat sini tak dinafikan dia juga ringan kat sini yang mana saya kadang-kadang bawa pergi office untuk buat coding dan sebagainya saya tak perlu bawa satu laptop gaming yang sangat-sangat berat bag saya pun macam tak terbeban sangat kat sini kalau nak bawa ke office atau mungkin nak bawa ke ya kalau tempat studio kan kita nak pergi kelas sana lah kelas sini lah anda tak terbeban kat bagian belakang anda jadi dengan ringan kat sini dengan kecil kat sini dengan berkuasa kat sini saya rasa ini laptop yang paling berbaloi 2022 pendapat anda tinggalkan kat bahagian komen di bawah dan kalau nak tengok untuk video review Honor magic book 14 saya ada sediakan link kat bahagian bawah macam biasa jangan lupa like, subscribe juga share terima kasih jumpa lagi